kami cuba turun ke padang dan memberi sokongan bukan saja daripada barangan tetapi daripada segi sokongan emosi. Sekarang ni ramai daripada ibu bapa dan OKU juga yang merasa diri mereka seperti dilupakan dan tertekan kerana kadang ada satu keluarga tu anak-anak OKU dia orang 3 orang. Jadi OKU Central cuba sedaya upaya kami untuk membantu menyokong mereka dan juga cuba untuk meringankan beban mereka.